Aku dah lah tadi sebelum ride aku basuh motor, bagi minyak rantai. Aku cakap tak apa, tak cek motor jalan. This is Saturday ride with Tutumbak Brotherhood. Dia macam ada berapa pandai. Boleh lah. Kita bagi dia jalan dia kering lagi lah. Belum kering. Cuma tempat ada tempat yang basah-basah ke? Ada. Hujung sana pun boleh lagi. Tak lah, macam ni lah dulu. Betul-betul. Tadi singgah hardware bagus. Beli mop. Tarik habis lah. Dia pusing lagi tarik bagi dia pergi. Tak cukup. Kan tarik. Tak cukup. Kita buka lagi. Buka lagi. Bagi dia pergi kuat lagi dia baru masuk. Oh, dia menutup. Dia menutup. Faham. Mari aku buka lagi. Pakai limit. Bahaya. Nice. Okay. Whoa.
RM15 ya. Jap. Tapi baik dah bang. Sini ya. Sini sikit tak. Gambar tak RM1 kah? Tak. Ataupun dia macam ni, nak belum takut gambar dia. Kalau macam ni nanti gambar dia. Macam ni. Okay, sini cantik. Masuk sekali. Nak juga. Oh, ini kawan ke yang Sekali. Semua. Ha? Mana sini lah. Sekali. Kita kena tumpang dulu kita. 3. Okay. Sketsa apa? Sketsa rider. Apa plan kita ni, Abang Jumat? Pasal aku jok. Hujan. Kan kita hujan. So macam mana? U-turn ke terus? Tengok kuat tu. Nampaknya kita kena buat satu U-turn lah. Makan dulu, isi perut dulu baru balik. Habis tahan dah sejuk. Aduh, ini lebat ni. Minggu kena hujan. Kurang hujan baru berhenti. Aduh. Lagi 2 orang tak tahu bagaimana. 2 rider dah hilang. Ni namanya lapar di tengah hujan ya. Dengan kebasahan. Abang Adam kita kelaparan dalam masa hujan. Kesiannya. Setting quick shifter. Oh, bukan challenge ni. Oh. 255 sensor, okey lah. Quick shifter. Assalamualaikum. Cikgu Nan. Ya. Kerja. Ini bos pendidikan. Go. Terima kasih sebab datang. Sama kita kawan-kawan bikers, walaupun motor kecil pun tetap bikers. Betul. Kita gambar pengadu. Bakar saya pula. Jalan lu saja bakal saya je. EQS quick shifter. Cakap sikit bang. Ha? Cakap sikit. Cakap apa? Malu. Tak tahu cakap apa ni.